Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke channel CJJFX, channel yang membuat analisa untuk pair forex. Jadi apa khabar semua? Saya harap anda semua berada dalam keadaan yang baik. Jadi selamat berhujung minggu semua. Cuma hari ini saya ingin membuat sedikit analisa untuk goal pada minggu hadapan. Okey. Baik, jadi ini merupakan analisa mingguan. Tapi sekiranya ada berlaku apa-apa perkara yang menarik setiap hari ke macam mana, insyaAllah saya akan update untuk tempat untuk kita entry ke macam mana ke, itu kita akan buat analisa untuk intraday. Jadi cuma untuk hari ini kita akan membuat analisa mingguan. Jadi untuk analisa mingguan macam biasa, kita kena pakai weekly lah ya. Kita pakai weekly disebabkan oleh dia analisa mingguan. Jadi saya delete dulu semua benda yang ada. Okey, baik. Jadi untuk weekly, kita melihat pada minggu lepas nampaknya CS close sebagai bearish. Jadi ini merupakan petanda kuat dan petanda kukuh yang menunjukkan yang gold mungkin akan membuat penurunan semula. Kita boleh lihat di sana CS bearish telah terbentuk dan dia telah pun setakat ini dia sampai di area zone weekly di sini. Okey, zone weekly di sini dan telah pun reject kira macam siapa yang ada sell di sebelah atas, nampak gayanya kelihatannya mereka mungkin sudah take profit pada bahagian bawah sana lah. Tapi adakah penurunan akan terus berlaku pada minggu hadapan ataupun tidak, itu wallahualam. Cuma apa yang boleh kita jangkakan sekarang ini, kita tandakan zon-zon yang kemungkinan untuk kita membuat entry ke macam mana. Okey, di weekly ni kelihatannya dia telah pun membuat bearish engulfing di area atas ini. Okey, baik. Jadi ini merupakan petanda kukuh bahawa dia akan membuat penurunan semula. Namun untuk sampai di area atas ini amatlah jauh. Jadi ada kemungkinan besar kita boleh juga mencari buy dahulu untuk gold pada minggu hadapan. Jadi bagi mereka yang nak buy itu boleh kira target TP anda adalah di area zone engulfing di atas sana. Namun kita ada satu roadblock di sini. Okey, untuk seller. Okey, roadblock ini haruslah dipecahkan. Okey, sekiranya roadblock ini telah pun dipecahkan, makanya gold akan meneruskan penurunan, jangkaannya akan menuju ke bawah ini. Okey, ini merupakan TP untuk mereka yang sell untuk minggu hadapan. Jadi kita punya planning adalah untuk sell. Jadi kita akan cuba mencari zone sell di sebelah atas nanti. Mungkin area paling terbaik adalah di 197502. Cuma dia memang jauh. Cuma jangkaan gerakan dia yang basic dia adalah berbentuk seperti ini, A, B, C lah. Okay. C dekat bawah ni. Okay. B ni, kawasan B ni yang kita perlu cari kat mana kita nak sell nanti. Jadi ada kemungkinan besar maksimum dia adalah di area atas ini. Okey, baik. Jadi kita pecahkan kita punya entry ni. Kita tengok pada daily macam mana. Ada tak zon-zon yang menarik untuk kita sell. Okey, di daily pun telah membentuk bearish engulfing di sana. Dan kalau dalam SND itu sekarang ini dia berada dalam keadaan DBD. DBD, cuma DBD tu belum lagi lengkap lah. Belum lagi lengkap, di mana sekiranya dia haruslah dia break out shadow bawah ini dan close di bawah dia, maka itu baru lengkap kita punya DBD. Dan apabila lengkap kita punya DBD, maksudnya kita barulah kita mencari sell di area atas sini, di engulfing sini, di daily. Cuma di daily masih lagi zone dia
terlalu besar. Jadi B saya masih lagi alihkan dekat sini dulu, sebab di area B atas ini merupakan zon yang paling terbaik untuk kita sell. Cuma dia sampai ataupun tidak di area atas itu wallahualam, kita pun tak tahu, cuma kita merancang dalam jangkaan saya belum lagi finalize. Cuma memang gerakan yang dijangkakan adalah berbentuk A, B, C memang kita jangkakan sampai di bawah. Syarat untuk C sampai di bawah sana, dia haruslah breakout 1878 ini untuk sampai di C. Jadi untuk sampai di C itu pun amatlah jauh, di mana dalam 700 pip lagi kalau daripada harga sekarang, maksudnya total semua sebanyak 1200 pip. Okey, 1200 pip. Tujuan saya bagi tahu semua ini supaya kita boleh merancang dengan lebih baik dengan risk reward yang betul. Okey. Baik, oleh kerana di daily pun dah kelihatan ada bearish engulfing, jadi kekuatan keyakinan kita untuk kita mencari sell pada minggu hadapan adalah amat tinggi. Okey. Jadi saya pecahkan lagi di H1, di H4 nampaknya zon yang sama di area atas. Memang zon di atas ini merupakan zon yang paling terbaik untuk entry, di mana zon B tadi adalah zon weekly dan kalau kita pecahkan, kita kurangkan kita punya risk lagi dah untuk mencari sharp entry, makanya kita akan dapat di area atas ini untuk B. Okey, jadi kemungkinan B ni sampai ni memang tinggilah. Kalau tengok pun tak adalah berapa jauh sangat, cuma boleh tahan juga dalam 600 pip. Makanya mungkin kita boleh mencari buy dahulu untuk hari Isnin untuk sampai di area atas, kemudian baru kita sambung untuk turun. Cuma saya punya rekomendasi saya adalah lebih kepada sell. Nak buy boleh, tak ada masalah untuk buy. Pastikan anda letak anda punya SL yang sesuai lah Okey, baik, ini untuk di H4. Jadi mari kita cuba cari untuk entry di H1 yang paling terbaik. Okey, oleh kerana di A ni tadi, kalau kita tengok sekarang ini price berada di bottom BB, dan kita punya zone entry kalau ikut SOP saya, zone entry terbaik untuk buy adalah di bawah ini, di area zone H1 H1. Okey, di sini. Jadi kita jangkakan A berada di bawah itu. Jadi kita boleh buy nanti di 1909 ataupun 1910, tengok macam mana nanti. Tapi memang zon A bawah itu merupakan zon yang paling terbaik untuk kita buy. Jangan buy lagi pada hari Isnin terus. Sebaiknya kita tunggu di area 1910 untuk zon entry yang paling terbaik. Dan di B ni kelihatannya nampak gayanya mungkin kita area B mungkin kita boleh cari di area sini. Okey, sebab belum disentuh, masih lagi fresh. Jadi ini merupakan zon-zon kemungkinan untuk gerakan B nanti B ke C lah Jadi B ni zon B ni dia ada. Sekarang ni kelihatannya ada dua zon untuk B nanti. Ada kemungkinan juga zon B berada di sini di sini. Jadi kita bolehlah mencuba di mana-mana zon B yang kemungkinan nanti. Kenapa saya tandakan kat bawah tu walaupun dia berada di bawah BB atas, kerananya BB ni bergerak. Maksudnya kalau betul pada hari Isnin nanti dia turun sampai 1910, maka BB ni akan mengikut dia turun sampai ke bawah. Makanya zon yang saya tandakan yang paling terdekat itu pun maka zon itu akan berada di atas BB atas. Macam mana tu? BB atas. Macam itulah. Okey, jadi zon B yang kemungkinan adalah ada 3 lah
Jadi sini, kalau tak sini kita boleh sell kat sini, ataupun kat sini, kat sini. Ketiga-tiga zone ni adalah zone yang terbaik untuk kita entry. Namun memang saya tak boleh nak pastikan, saya tak boleh nak bagi tahu mana satu yang paling valid. Biasanya yang paling cantik memanglah yang paling atas sekali. Di mana makin tinggi sesuatu price itu, maka makin cantiklah kita punya entry. Okey. Jadi cuba kita tengok dulu ada lagi ke tak mambang-mambang sebelum nak sampai ke atas langit itu. Makanya di sini pun ada wujud. Maka di sini pun, di atas ini pun yang saya tandakan ini merupakan zon-zon yang menarik untuk kita sell. Jadi banyak zone sell untuk kita boleh cuba nantilah. Sila patuhi zone. Patuhi zone tu maksud dia pastikan anda letak SL, boleh letak SL di atas sedikit daripada shadow dia. Sebab shadow ini yang menahan harga untuk turun lebih jauh. Jadi mungkin kita boleh mencari buy dahulu pada minggu hadapan. Kita buy, lepas tu kita sell untuk swing. Jadi zone untuk sell ni memang banyak memang banyak lah buat masa ni. Maksudnya B ni ada banyak kemungkinan. Mungkin sampai sininya, mungkin sampai sini, mungkin sampai sini, mungkin sampai sini, mungkin sampai sini, mungkin sampai sini. Dia ada banyak zone, sampai 6 zone. Yang paling last sekali dia punya defense adalah yang paling tertinggi itulah, iaitu di 1985. Itu last zone. Kalau itu pun pecah, makanya jangkaan kita untuk sambung sell pada minggu hadapan adalah tidak lagi valid. Okey, maksudnya price nak menaik lagi. Okey, jadi cuma saya punya jangkaan peribadi adalah seperti yang saya bagi tahu tadi. Bukan mungkin saya akan mencari buy dahulu, kemudian barulah saya mencari sell, sebab zone sell masih lagi jauh. Okey, baik, jadi saya rasa itu saja untuk analisa mingguan pada hari ini. Saya harap video ini bermanfaat kepada anda. Minta maaf kerana minggu lepas tidak ada membuat banyak video untuk analisa. Disebabkan oleh saya cuba memberi ruang kepada anda semua untuk belajar sendiri, di mana saya telah mengajar bagaimana cara saya untuk trade, dan anda boleh aplikasikan di dalam trading anda. Okey, sebarang soalan boleh ditanyakan pada ruangan komen. Bagi mereka yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe. Bagi mereka yang sudah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Saya doakan anda semua berjaya di dunia dan di akhirat. Sekian daripada saya, CJJFX. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.